الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kita lompat satu tajuk lagi ke mana? Tajuk sebelum ni, sebab nota tak ada. Tengok muka surat 220. Misri wa Kuwaiti yatahaddathan, tajuk tu. Orang Mesir dan orang Kuwait berbicara. Jadi Misri, orang Mesir. Kuwaiti, ada yonisbi belakang-belakang eh, ia tasydid. Orang Mesir dan orang Kuwait. Kalau Kuwait, Al-Kuwait, negara Kuwait. Kuwaiti, orang Kuwait. Mis, negara Mesir. Misri, orang Mesir. Kalau Malaysia, Malaysia, negara Malaysia. Malaysia, baru jadi orang Malaysia. Yatahaddathan, ini pengingat apa ni? Mudhari. Mudhari untuk domi huma. Ha, ni dia, dia nak belajar buat huma ni pula ni. Jadi selama ni tak ada lagi fi'il mudhari. Cuba perhati lepas-lepas dah. Tak ada lagi untuk huma, huma dah. Ha, ni baru dia perkenal huma. Ha, dia tidak oyak sekaligus dah. Ni huma pula. Jadi bila kita dah ada basic dah. Kok huwa ada, dohiya ada, huma ada kan. Masuk huma ni tak timbul masalah dah, nanti tambah lah. Ni nak oyak cara orang putih mengajar ni. Dia tidak terburu-buru nak oyak semua. Nah, sekarang dia cuba dua kan. Ya tahaddathan. Kalau mati dia, mati, mati untuk huwa ke apa? Kita ambil daripada permulaan dia. Fi'il dia, fi'il berapa huruf ni? Eh? Hadasa apa? Tahaddatha. Nah, tahaddatha ya tahaddathu. Fi'il lima huruf. Tahaddatha ya tahaddathu. Bila hum, bila huma ya tahaddathu ya tahaddasani. Kalau hum ya tahaddathuna. Boleh masuk dari kepala tu tak? Boleh kara awak mari eh? Ya tahaddathani. Jadi tajuk ni orang Mesir dan orang Kuwait berbicara, dia berbual lah. Turun ke bawah dah. Kita tengok dulu muka surat 221. Tapi sikit lah hari ni ni. Tak ada banyak lah sebabnya nota tu saya tak buat lagi sebabnya duk ingat hari ni mari ni nak bicih 200. Dia ingat buid tu. Tak bicih lagi tu memang ada dalam kepala. Saya ingat kita berhenti 217. Cumanya tak ingat kot. Dia ingat pering buid tu. Kena kau tak pering lagi ya. Nanti kita bincang esok lah tu dah. Kalau ni habis awal kita tengok Quran eh? Baik. Di tepi sekali gambar, tengok gambar dulu lah. Aba'ah. Ada tak gambar? Aba'ah ni maknanya dia jubah retin tu hok dia bubuh luar. Orang panggil abaya. Pernah tak kita dengar kita pergi Mekah beli beli abaya selah orang tino kiri abaya. Sebenarnya bahasa pasar dia, bahasa Amir dia abaya. Nampak tak? Dia nak suruh ingin seorang bahasa pasar dia suruh ingin dia nak sebut abaah tu payah abaya dia buat gitu. Sebab itulah ma'i, ma'i ma'ana bersama saya kan. Bahasa pasar dia tak panggil ma'i. Mekoh lah Mekoh. Ma'aya. Roh ma'aya. Gi bersama saya. Tidak. Nazhat ma'in. Ma'in tu jadi ma'aya. Dia nak suruh. Dia tak sebut ma'in. Payuh nak sebut ma'aya. Jadi aba'ah abaya. Apa dah? Okay.
Ingat dah, jubah bukan hak tu, bukan jubah hak pakai. Jubah hak apa orang panggil hak, hak dia pakai hak di tubuh tu dah. Dia pakai baju lain hak berluar, kan. Ah, dia panggil abaya. Ah, jubah boleh buka depan, lapis yang atas. Adapun jubah sebelah tengah, gambar tengah tu ialah jubah orang jantan. Dia panggil dashdashah. Dashdashah. Itu jubah, jubah ni jubah orang Saudi, orang Kuwait ke apa ni. Dia ni lah masa jubah biasa kaki tak ada jubah baju tuk lah kita kira dah. Dia panggil dashdashah. Dashdashah. Baik. Paling kiri sekali ialah mukayif lil hawa. Mukayif ni penyaman lil hawa, udara, aircon lah. Cuma bila dia sebut tu, dia tak sebutlah mukayif lil hawa. Dia sebut mukayif saja. Tu bahasa biasa pun kita lah. Kita sebut aircon gitu dia, bukan air condition tu. Bahasa ringkah dia kan. Jadi mukayif. Jadi kita pergi hotel, kita tanya di dekat kita tanya mawjud mukayif fil ghurfah. Mawjud mukayif fil ghurfah. Tak payah sebut mukayif lil hawa. Air conditioner kalau kita kan. Nama penuh air condition tu air conditioner kan. Tapi tak ada pun orang sebut air conditioner, air condition. Jadi mukayif, mukayif lil hawa. Ha, itu kena ada dua bagian-bagian dah. Barulah kita pergi kepada apa ni, dialog dia. Okey. Sebelum baca huraya tu mungkin kita boleh mendalami nahwu sini selalu dah. Perbualannya antara Sabri dengan Salim. Sabri itu orang Mesir, Salim orang Kuwait. Kan? Ha, Sabri orang Mesir, Salim orang Kuwait. Salim tanya, Salim kata, kita baca. Ana anwi safar ila al-Kuwait qariban. Tengok-tengok dah. Ana anwi. Gapo dia anwi? Berniat. Gimana? Apa ni? Madi dia gapo? Nawa yanwi. Nawa yanwi. Nuwa ya. Jadi sebab tu nawa itu. Nampak tak? Ha, kita pergi ke whiteboard lah pula. Ah ha, tu dia bahasa Arab ni kita bicarakan dulu. Madi tidak menunjukkan madi. Benda dia nak tahqiq, dia nak menguatkan lagi, dia guna madi. Macam Tuhan mengampunkan dosa kan. Kita kata ghafarallah, kita guna ghafara. Tidak dia kata yaghfirullah. Ghafarallahu lakum. Rahimahullah lah. Ghafarallahu lakum. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kami. Buat boleh tak kata yaghfirullah. Jadi super padah bendanya. Nah, jadi baik. Jadi mungkin persoalannya bila kita nak niat puasa, kita kata nawaitu dah. Sebab tu juga. Kita balik ni mana dia nawa. Nawa yanwi. Jadi nawa itu tu bi sini lah. Nawa. Nawaina, nawaitu. Kalau untuk hiya, dia hilang ni. Kalau huruf illah dia jadi nawat. Kalau nawat. Kalau hak lain tu bi nawaitu, nawaina. Nawat. Yanwi bila pergi kepada anak, anwi. Betul tak? Anwi.
Apalah, kita pergi ke teks kita ni. Okey. Nung wata. Dia buang ya. Nanti nak tulis, nak tulis sini. Kalau untuk ho, nanti untuk hia kan? Hia. Ha, hia ni kan? Hia, nung, wa. Ha, dia jadi gitu lagi. Ada hiya nawat ana nawaitu nahnu nawaina boleh hum nawau inilah sebab huruf illah bila dia apa ni dia nak sambung dengan ni kan dia nak kata laguan dengan nawait. Dua-dua mati. Dah ni mati. Ni mati dah ni. Aku tengok asal eh. Kita ambil asal. Kalau juga apa? Huan awal lagu ni. Nak sambung dengan belakang ni. Bila nak jadi hiya, kita butuh mati. Nak butuh mati mana? Hak ni mati juga. Ni hak ni mati. Hak ni mati mana boleh jumpa dua mati. Pakai buah kan? Nawat. Nak baca mana? Nawa, air toilet. Nawa, air toilet. Jadi dia pun buang tu, nawa. Okay, balik sini. Jadi, ana anwi. Bila anwi, saya berniat. Lepas pada anwi tu, agak-agak anwi tu, fi'il lazim ke muta'addi. Muta'addi. Mana dalil dia? Tu nawai tu sauma gadi tu. Kita boleh tahu dalam ni untuk kita ngaji kan. Nawai tu sauma. Bapa sauma. Mafu lebih. Ha tengok kan. Kerti dah kita kan. Masuk boleh puasa. Ada orang pergi niat nawai tu saumi, saumi gadi. Orang tak baca saumin tu kena baca sauma. Bapa mafu lebih. Ngajarlah dia kata. Ha nampak tak? Kan lain kan kalau kita mengaji ni. Kau mana mu? Boleh tegur orang kata. Nawai tu sauma. Baik. Supo juga ni. Anwi safar. As-safar tu. Kalau nak berbagi jadi ke apa? Ya tak lah. Supo. Nawai tu sauma godin. Anwi safar. Cuma hatu mati yang ni mudorek. Nawai tu dengan anwi. Hatu lah. Cuma mati mudorek. Pe yang sama mesti ada maf'ulun bih kepada dia. Apa dia? Dia nak guna mudhari? Tak tahu lah lagu mananya dia di segi bahasa dia tu. Dia nak guna mati, dia nak guna mudhari. Biasanya benda-benda jadi guna mati ni kan. Dia nak menunjukkan muka kita niat puasa dia kata tak si anwil sauma nawaitu tapi kalau semaya pula usalli pula tu ulama atau pilih ni ulama yang dia mendalami bahasa apa hak tu mati apa hak ni mudhari jadi oh muka nak lapah muka sunnah oh anwil sauma dia gini dia lepas tu ilal Kuwait Kuwait tu betul tu boleh berbagi bawah lah walaupun dia nama tepat dia bukan sponsor sebab ada adilan al Kuwaiti dia tak termasuk dalam ismul ladhi la yansarif al supo juga dengan al Qahirah al Kuwait. Itu nama-nama Yadu Adillah tu dia tak masuk dalam ismul ladzi yansarif. Boleh bagi bawah. Ilal Kuwaiti. Qariban. Qariban ni maknanya masa terdekat. Hampir. Okay. Kita baca ni dah. Wa urid minka ba'dan nasa'ih. Uri apa
mati dia pergi mentolik kan untuk ana minka apa ya tu daripada awak ba'da tu ha tengok tu ba'da tu nampak ada ba'da tu ha maf'ul lebih dah maf'ul bagi uri saya nak nak gapo nak sebahagian sedikit ba'dhan sedikit minka tu bukan maf'ul lebih saya bukan nak awak saya bukan nak awak saya nak sedikit daripada awak sedikit ke apa an-nasa'ih an-nasa'ih tu jadi apa pula apa ini an-nasa'ih jadi apa apa-apa mampu lebih ba'dad dah an-nasa'ih amudafun ilaih ba'da tu fa mudum bi ba'dan nasaihi sedikit nasihat ayat an-nasihat tu an-nasaih jadi mudafun ilaihi bagi bawahlah baik an-nasaih ni ini kata jamak daripada mufrad dia mana sahaja mana sah nasihat ni ad-dinun nasihat tidak kita baca hadis ad-dinun nasihat agama itu nasihat jamak bagi nasihat nasaih apa pun lagi kena nasah agamanya nasihat kata Arab kan nasihat nasihat nasihatun nahisata nasihatani nasaih jamak taksi nampak mu eh mu apa pun siap nampak ni eh an-nasaih eh jamak bagi nasihat boleh aja nasihat ni nasihat ni. Ha ni. Apa tu bi tulisan area pula ni. Dah kita nak kalibri. Ha ha macam ni sikit. Nasihat ad-dinun nasihat. Nasaih. Jamak dia. Ha ni tak jamak dia ni kan? Jamak dia. Biasa kalau dalam kamus dia buat jin gitu. Jin dia buat gitu tu. Jin gitu maknanya. Ha, nasaih. Nasihah. Nasaih. Jamuk dia. Saya nak sedikit nasihat-nasihat. Cuma kita terjemuhlah nasihat-nasihat. Tak sedap kot Melayunya. Saya nak sedikit nasihat daripada awak. Disebut tadi kan urid minka ba'dan nasa'ih katanya Salim tanya ha, baca ni dek mata satu safir mata satu safir ha, tu gapo dia tu mata tu bila satu safir tu satu safir tu eh mudhari untuk dhamma anta madi dia apa kalau perkataan asal dia sa ya kok berapa huruf ni tutu ni empat huruf ha, kalau empat huruf nak aku cari madi empat huruf hai mana asal hai mana boleh ha madi dia ah madi hai tak ada asparo asparo tiga buti Safaro sebut molek lah bukan safaro safaro yusafir tak mari panggil tak mari dah ini nak tulis hati nak tulis
Ha ni. Jadi pasal 3 huruf, 4 huruf. Lama-lama kita jumpa dia duduk main fa'in, mariman. Lama-lama kita jadi biasa lah. Safara yusafiru sebab 4 huruf. Bila anta tusafir. Sebab tu dia, sebab perbualan sana dia tuju ke anta. Dia tanya mata satu safir. Cuma dia wakaf tu tusafir, satu safir. Ingatlah huruf sin dengan saufa untuk menunjukkan mustakbal untuk akan datang hanya boleh masuk atas fi'il mudhari. Sebab nak masuk atas mati kan, sebab mati orang pada daripada present tense ni kita tu. Okey, Inggeris pun kalau guna will, lepas pada will tu kena present tense. I will go, tak boleh kata I will when. So kalau I will when. Nampak tak? Jadi bila dia explain ke orang putih je, dia royak besar ni macam will. Dan dia royak ke orang Inggeris pun, dia kata memang dia sebab dia present tense. Dan will hanya boleh masuk present tense. Orang putih pun, oh bahaya. Orang Melayu je bahaya. Dia tak ada past tense present tense. Baik, so boleh tanya. Bila nak pergi bila tu, dia tanya. Fi awakhir syahr Agustus. Fi pada awakhir tu gapo dia? Gapo dia kalimah awakhir tu gapo? Akhir. Pada? Bapa awakhir tu? Jamu. Jamu bagi akhir awakhir. Maknanya saya akan pergi pada akhir-akhir, maknanya hari-hari terakhir. Baik. Oleh kerana awakhir itu dia jadi majrur lah sebab fi depan dia ada. Baik. Syahri itu berapa bagi bawah? Tak ada bagi bawah, dia bagi bawah juga sebab dia mudhafun ilaihi. Agustus tu boleh ke apa Agustus? Ogos. Ha, boleh Ogos ini apa dia ada Ogos. Baik, lepas tu sini kena berbagi lah. Saya tak mahu berbagi, berbagi depan ni lah. Ni, saya kuno. Pasal kita nak wasa, nak baca apa ni kan? Kan? Kita baca ni lah. Hal saya kuno jauh haran jiddan. Dia tanya, hal adakah saya kuno akan jadi al-jauh cuaca haran panas jiddan sungguh sangat very. Cuba tengok tu kan, hal saya kuno jauh tu kalau fikir situ nak jadi bagi gapo? Jauh, nak kata jawa ke jauh, jawi ke jauh. Jauh. Sebab apa nak baca jauh? Ising kepada yakun. Wi bapa selalu hejo. Sedak kita baca saya man huruf wa. Tambahlah, tambah-tambah ni. Tu. Ni. Tak ada luar tu. Tak perasan lah tu. Tu. Saya kunul jauh. Wa ni bagi depan. Pasal apa bagi depan? Isim yakun. Yakun sepuluh kanal eh. Isim yakun. Haran ni jadi apa sini? Khabar kepada yakun. Ah, nampak dah? Jumpa dah ayat dia. Dah. Yaku ni dia masuk kepada mubtada khabar. Al-jawu harun. Asalnya al-jawu harun. Maksudnya yaku nul-jawu harun.
Semua-semuanya tengok gini lah dalam Quran kan. Kanallahu aliman. Kanallahu aliman. Buat kana guna inna. Innallaha alimun. Macam mana? Hak ni kita nak tahu isim kana dengan inna. Ambil hak ni. Tulu ingat hak ni sebutin. Nanti nak tulis bawah ni. Bila-bila ni. Dalam Quran kan. Baik, kita biasanya begini dah ni. Kita buang dululah inna ni. Ya. Kat sini asalnya Allah Allahu alimun ni mubtada khabar. Bermula Allah itu Maha mengetahui. Saya terjemuh cara pondok ni nak ayat mubtada. Bermula Allah itu nak jawab ni khabar dia Maha mengetahui. Baik, kita nak tambah adalah Allah itu Maha mengetahui. Dah ayat nak guna adalah. Bila nak guna adalah kita bukan kanallahu. Baik, bila masuk kana dia cara kana ni bila dia masuk Allah yang mubtada tadi bertukar menjadi isim dia. Tadi mubtada khabar. Nampak ni? Ni saya ambil semula buatan ni. Nah, ni mubtada khabar. Masuk kana mubtada ni bertukar menjadi isim kana. Isim kana bagi depan. Khabar ni mubtada khabar, khabar ni jadi khabar kana. Khabar juga tapi khabar kana. Kalau asalnya khabar saja. Mubtada khabar, isim kana khabar kana. Ni je apa. Mubtada ni bertukar menjadi isim kana. Isim kana bagi depan. Khabar dia. Ni baikir ni. Ni tengok sini. Ni baikir ni. Dia baikir hok ni. Dia baikir hok ni. Ni. Dia. Nampak dah beza. Kanallahu alima. Inna pun masuk juga. Inna Allah, tengok ni beza dah. Inna mubtada menjadi isim inna, khabar menjadi khabar inna. Inna ni dia berkihon ni. Inna Allah alimun. Dia tak berki khabar. Dia berki isim. Karena dia berki khabar. Ingat ni bila-bila ni. Ingatnya dia berbeza di antara kana dengan inna tu dia terbalik. Kana dia terbalik inna. Jadi marilah ayat lain ni sebagai panduan kita. Boleh dah? Cik Spain boleh dah? Jadi kita balik kepada boleh ke sini dah? Sudah dah saling. Sudah dah saling. Dia kana. Kita gini macam inna dia bukan fi'il. Maka dia pergi duk mana-mana kita boleh nampak inna. Sebab dia tidak fi'il tak boleh nak tasrif. Ada pun kana dia fi'il, cuma dia fi'il naqis. Dia ada mati, dia ada mudhari'. Kana yakunu. Dan dia boleh tasrif kana kana kanu. Kanat kanata. Kunna.
Nampak tak? Kunta. Ha, dia pergi straight boleh tu. Kuntum. Kan kita jumpa dah kuntum. Wa in kuntum. Kuntu. Aku pula dah. Kunna. Ha, untuk nahan. Pada pergi mudhari' pula. Yakunu, takunu, akunu, nakunu. Ha, dah. Jadi macam yang I sebut seandainya. Bila mari yakunu. Akunu juga. Untuk tengok aku kanan dah lah. Duk buat suara lain. Padahalnya orang tulau. Ha, kerana kanan ni dia boleh berubah wajah. Ha, dia sebab dia pe'i. Ya? Maka pe'i ni boleh tasrih. Ya? Ada pe'ina dia tak ada mari sahabat ke mana-mana pun. Sebab dia ni ialah haraf. Nampak ada beza dah? Ya? Okey, pergi sini. Eh, buat apa duduk situ? Okey. Eh, seluruh kita ni dah. Okey. Tengok, kamu dia saling tanya. Naam, walakin la taqlaq. Baca. Naam, walakin la taqlaq. Ha, ni. Kita jumpa, apa ni? Kita jumpa kalimah baru, taqlaq. Ini pe'i mudhari' untuk anta. Qalaqa yaqlaqu. Makna dianya bimbang. Worry. Dalam bahasa Inggeris, worry. Don't worry. But you don't worry. Worry. Jadi, ini fi'il mudhari' taqlaq. La taqlaq. Dia baik. La taqlaq tu, dia tidak sudah jadi mudhari', dia jadi fi'il nahi. La taqlaq fi'il nahi kan? Fi'il nahi ni, kita ingat dah. Fi'il nahi ni dibina daripada fi'il mudhari' bubuh la depan, kemudian mati baris hujung. Taqlaqu la taqlaq. Misalnya kita kata, awak pergi kan, tazhabu dah. Kita tak siap pergi, kita ambil tazhabu tu, la tazhab. Nampak dah? Ingat-ingat lagi dah? Ya, tak ingat? Pe'enahin di bina lagi mana, kan? Ha, pe'enahin. Ni, takut cikgu muk tak ingat. Ingat muk. Kali kita ambil, zahabah ya zahabu, kalau awak pergi, tazhabu dah. Ha. Kalau nak fi'il amar tiga huruf ni kita buat. Ha, mati tu. Tazhab idhab. Ini kita baca bahagian ni tapi hamzah ni hamzah wasal. Hamzah wasal ni kalau ada lah perkataan lain depan, dia jadi tak bunyi dia. Ini fi'il amar. Bila fi'il nahi di bina dah tahu ni. Ni. Fi'il nahi dia letak tak. Okey. Bubullah saja depan. Bubullah. La bapa bagi bau kan buat ni. Hok ni salah ni ho. Oh salah hok ni. La tazhab ambil ni. La taz ambil tazhabu bubul la depan matikan bagi hujung. Ha ni pe'ama, pe'nahi, pe'mudhari. Untuk antah belaka dah. Anta tazhabu, la tazhab, izhab. Kita guna mata anta. Anta tazhabu, izhab, la tazhab. Jadi supaya ni juga. La taqlaq. La taqlaq, jangan bimbang. Jangan lelah, don't worry. Kita baca dah. فالبيوت والمكاتب بها تكييف للهواء حتى وحتى السيارات احيانا coba baca panjang فالبيوت والمكاتب بها تكييف
Falbuyut. Fa ni kita nak terjemuh buah makan tak sesuai sini. Maka rumah-rumah. Sebab dia nak royak gini. Bapa tak siwi bimbel tu kerana. Nampak dah? Fa ni kalau nak terjemuh pun jadi kerana sini. Tak boleh kata maka. Awak jangan bimbel walaupun cuaca panas. Falbuyut kerana rumah-rumah. Buyut tu tak nampak perkataan gawa. Ha, baik buyut. Wal makatib. Ha, tu jamuk juga. Mufrad dia je. Min depan tu. Maktab lah. Pejabat-pejabat. Ha, maktab pejabat-pejabat. Ha? Okey. Biha dengannya. Mana dengannya tu ada. Rumah-rumah. Pejabat-pejabat. Ada dengannya. Ada. Ada ke apa? Takif lil hawa. Ada. Penyaman udara. Takif. Kalau po tu rasa nak buat bagi gapo tu. Ye. Nak buat po tajuk agak nak buat bagi gapo. Takifan. Takif. Dah kalau takifan. Takifin ke takifun. Baik. Ha, ni mungkin lama dah tak jumpa. Ni dah dia lama tak lama dah baru ni dah dia panggilnya mubtada muakhar. Takyifun biha. Biha khabar muqaddam takyifun mubtada muakhar. Mubtada yang dikemudiankan. Ha, mubtada. Jadi takyifun lil hawai. Okey. Wahatta sejarat ayanan sehingga kereta-kereta pun kadang-kadang. Oh ni no. Sebab gini ni tengok lah. Tahun 70-an ni. Dia buat nota ni tahun 70-an. Dia kata jangan bimbang. Ekon ada berlaku. Rumah-rumah pejabat. Kadang-kadang kereta pun ada. Dia kata kadang-kadang pun ada. Hala ni semua kereta ada. Ingat tak kita beli kereta dulu. Kita tanya dulu. Kalau ada ekor harga sekian, tak ada ekor harga sekian. Betul tak? Saya nak beli. Ingat jumpa di Tegang, beli kereta baru. Hak baru bukan second hand. Dia tahun 82 saya ingat. Kita pun naik kereta dia. Kereta dia mau tak ada ekor kata. Dia kata, oh, tak boleh beli, tak ada ekor. Kata. Tak boleh aku ekor. Kata. Oh, kata orang dia tu beli ada ekor. Dia beli macam-macam cara tak ada ekor. Sebab kali cuaca tak berapa panah dulu kan. Sebab itulah bila dia sebut sini, kadang-kadang kereta pun ada ekor. Jadi special kereta ada ekor. Belana tak ada ekor tak? Cikgu Pak, kita ngajar kata panjang tu. Cikgu, belana kereta tak ada ekor. Bila mari tahun 90-an, akhir 80-an tu tak ada ekor. Nampak tak ni? Loh ni, pakok kereta kecil ada pesan ni pun ada ekor. Jadi kalau takut jadi gini terkejut. Bapa ya jadi sebut kadang-kadang. Ayana ni baik. Ayana ni kadang-kadang. Kalau sentiasa gapo dia? Lawan ayana. Ah, tak boleh ingat ayana. Gapo dia? Dia bunyi bagi datang juga. Ayana. Sama-sama. Ni kadang-kadang. Lawan kadang-kadang. Abadan tu selama-lama. Abadan ni tak berhenti. Daiman. Ingat kau da'i. Tu da'i. Daiman. Daiman ahyanan. Okay. Kata sabri. Oh, kita dembik cihuk ni ke tak? Wal malabis madha akhudh ma'i. Wal malabis ni jamuk bagi malbas pakaian. Dan pakaian pula dia tanya. Madha apa akhudh?
apa yang saya ambil, aku saya ambil ni saya kena bawa. Ada kan? Mai bersama-sama saya. Saya nak bawa baju ke apa? Kemudian dia tanya dah. Mada yalbisul Kuwaitiyun ada? Mada yalbisul Kuwaitiyun ada? Tolong buang bagi adat tu. Tapi buang salah. Eh? Tercicir. Buang eh? Ni. Ini, adah ni buat-buat, bukan adah tu. Sebenarnya kalau buat bagi dia jadi adatan. Al-adatan. Dia serupa dengan ini, keluarga dia berlaku. Ahyanan, daiman, aydan, ha? Sabahan. Dia buat-buat bagi datang berlaku. Adatan. Kebiasaannya adatan. Jadi dia tanya, apakah yang dipakai oleh orang Kuwait kebiasaannya? Jadi saling jawab. Macam ni kan. Hum yufaddiluna dashdashah. Hum yufaddiluna dashdashah. Yufaddilu ni mengutamakan. Jadi saya tersebut dashdashah juga. Dia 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 nak nama spesies dia. Jadi dia of ni acak kali rajuk pun yufaddilu ni makna dia melebihkan. Makna dia memilih. Ya. Gapo dia? Wa huwa rida abyan khafif wa wasi'. Dia gapo? Rida ni jubah. Ha, tengok dasar-dasar ni jubah abyan warna putih, khafif renge, nipis. Renge ni makna nipis, khafif nipis ataupun renge, wa wasi' lepas tu lega, luah. Betul tak? Walakin anta tastati'. Ha ni salah pula eja ni. Ada yo sini dah. Ha nanti ni. Saya tinggal ni ni ni. Ni tolong tambah dah ni ni. Tastati'. Ada yo. Walakin anta tastati' an talbas. Nanti baca sini dah. Walakin anta tastati' an talbas badlah min al-qumash al-qutn qutni khafif walakin anta tastati' min al-qumash al-qutni qutni khafif qutni. Okey, tak nampak dia bagi dia ada dah tu. Min al-qumash al-qutni al-khafif. Walakin anta, tetapi awak tastati' mampu. Mampu maknanya boleh. Antalbas pakai badlah. Badlah ni makna yang sesuai. Badlatan macam ni. Talbisa badlatan minal kumas daripada kain kapas yang ringan. Tak si pakai jubah pun tak apa dah. Baik. Sabri tanya pula, madza talbasun nisa? Dia tanya apa pula wanita-wanitanya pakai? Tengok tu dah. Talbas. Sebab dia mu'anah ni kan. Tidak yalbas. Talbas. An-nisa ni jamak. Tapi kena ingat ini ini jumlah fi'liyah. Jadi kita tidak boleh menjamakkan fi'il dia talbas, walaupun kalau sekiranya untuk khunna jadi yalbasna. Tapi itu kalau dah sekiranya jumlah tu jumlah ismiyah. Kalau tukar ni tengok ni, ni sini. Talbasun nisa. Kalau tukar an-nisa dulu. An-nisa yalbasna. Eh? Tengok dia susunnya tu fi'il mudhari apa ni jumlah ismiyah atau fi'liyah. Nampak ni hiruan ya? Tak sok mudah dekat. Limaza tas'al hal satakhudh zawjataka ma'aka? Limaza tas'al hal satakhudh zawjataka ma'aka?
Limadha tas'al hal sata'ud zawjataka ma'ak. Jadi, limadha tas'al. Tas'al ni makna fi'il mudhari' untuk anta. Madi dia apa? Sa'ala. Sa'ala yas'alu tas'al. Kalau berbari, limadha tas'alu hal sata'udhu zawjataka. Zawjataka, kenapa ada maf'ulun bih dah? Zawjataka ma'aka. Apa-apa awak tanyanya, adakah awak nak bawa isteri awak bersama awak? Saya boleh jawab na'am. Tak usah baca lah ni, kita biasa baca dah. Salim pun, madha talbas hiya adatan, apakah pakaian yang kebiasaan dia pakai? Maknanya orang tina, orang perempuan, kuih dia pakai gapa? Katanya Sabri, cuba sebut ni dah. Al-malabis al-urubiyyah. Pakaian Eropah. Al-urubi itu Eropah. Kita guna mu'annas al-urubiyyah, bukan al-urubiyyi. Sebab apa? Al-malabis tu ialah jamu. Jadi urubiyah tu sifat bagi al-malabis. Jadi sifat dengan mausuf kena serupa dari segi mu'annas muzakkar. Jadi kerana al-malabis walaupun asalnya malbas muzakkar, tapi bila jamak dia jadi mu'annas. Nah, bila mu'annas maka sifat dia kena mu'annas juga. Al-urubiyah. Nampak dah? Yang saling kata Al-Kuwaitiyat yalbasna aydan misla hadihil malabis. Tengok, nampak tak? Al-Kuwaitiyat. Ini jamak mu'annas saling kan? Kalau laki-laki tadi, Al-Kuwaitiyun. Jamak muzakkar saling tak? Ini jamak mu'annas saling. Al-Kuwaitiyat. Panjang tak? Tengok ni lah. Yalbasna. Tu bi' dah fi'in untuk dia. Untuk hunna. Inilah kali pertama ni dalam kita duduk mengaji lama-lama baru tu bi fi'i untuk hunna. Nampak tak? Okey. Jadi kalau pasal apa dia tu bi pasal apa dia guna fi'i untuk hunna ni? Tak didak pasal apa? Tadi kan talbasul kuwaitiyat apa apa ni ia guna yalbasna dah betul lah. Tadi cuba kita tengok beza mana tadi an-nisa tadi kan apa dia guna talbasu hak ni yalbasna apa pula sama-sama hunna ni. Inilah disebutnya jumlah ismiyah. Nama ini. Kerana hok ni guna kalau kita tukar yattal yalbasna ni duduk depan kan? Yalbasnal kuwaitiyah tak boleh kata gitu. Kena kata talbasul kuwaitiyah. Nanti nak ambil sini eh. Gini. Kena tengok jumlah ismiyah, jumlah fi'il. Royak mulut tak kata. Ni al-kuwaitiyat kit ni orang panggil jumlah ismiyah sebab ni isim ni dia isim mendahului dalam ayat ni kan. Kita tukar ayat.
Kita ambil alih word depan. Ni jumlah ismiah kan? Ni jumlah fi'liyah. Perhati molek lah. Ni jumlah ismiah. Sebab isi dulu. Ni jumlah fi'liyah. Hak ni betul. Al-Kuwaitiyat yalbasna. Hak ni tak boleh, tak boleh tulis yalbasna al-Kuwaitiyat. Hak ni kena guna untuk, hak ni hunnah, hak ni guna-guna hiya. Kalau hiya ke boleh? Tal. Talbasul Kuwaitiyah. Jumlah fi'liyah, pe'e dia tidak boleh dijamakkan, hanya ditukar antara mu'annas dengan muzakkar saja. Kan? Tapi bila jumlah ismiyah, dia kena ikut isim. Kalau isim ni jamak, maka dia pun jamak jugalah. Jamak mu'annas, dia pun mu'annas. Jadi hak ni dia guna-guna hunna, hak ni guna-guna hiya. Itulah bezanya yang kita perlu tahu. Jumlah ismiah, jumlah fi'liyah ni masa nak guna fi'il nanti takut salah. Cuba perhati-perhati tengok dulu. Nampak dia? Beza di antara jumlah ismiah dengan fi'liyah. Biar kenal dulu apa makna jumlah ismiah, maknanya isim mendahului dalam ayat tu. Jumlah fi'liyah, fi'il dulu. Dan dua-dua ni adalah susunan ayat yang sah dari segi bahasa, kan? Baik, kalau kita guna jumlah ismiah, maka fi'il yang nak kita apa ni, yang nak kita pilih adalah sesuai dengan, sebab dia sudah, dia tidak jadi fi'il fa'il, dia jadi mubtada khabar. Khabar adalah betul fi'il. Mubtada khabar. Jadi khabar ni dia mencerita balik mereka itu, sebab tu kalau terjemuh, kan? Gini. Orang-orang perempuan Kuwait memakai mereka itu. Jadi mereka tu dia sebut yalbasna ni. Macam hak ni memakai oleh orang Kuwait. Tak ada mereka itu, tak terbit lagi. Memakai orang-orang perempuan Kuwait. Yang hak ni perempuan-perempuan Kuwait memakai mereka itu. Kerana nak mereka tu jadi kena jamak ni. Hak ni tak boleh guna jamak. Kan? Kalau kita tukar kepada Al-Kuwaitiyun. Okay. Al-Kuwaitiyun yal Al-Kuwaitiyun yalbasuna. Baik, kita tukar ni. Okey, ambil yang bahasa good depan eh. Ini good depan eh. Tak boleh lebur gini ni. Tak boleh pakak ni, kena. Nampak tak beza? Muk nampak muk? Ni beza ni jumlah ismiah, ni jumlah ismiah. Jumlah fi'liyah hanya fi'liyah untuk orang hiya. Adapun jumlah fi'liyah bermacam-macam ragam, dia mengikut tasrih dia. Akan mahmalian ni dah. Puan Poziah. Boleh tiba kenapa ke? Kenapa? Kenapa dah beza? Ismiah dengan fi'liyah boleh beza dah lah. Ni pasal dia isin dulu. Isin dulu ismiah. Ini fi'liyah dulu.
Ha, jadi kalau jumlah fi'il dia cerita tak panjang, pilih yang huwa. Tak sekiru orang ni dua orang kau seramah berapa orang pun tak kira. Cuma tertujuh tetin orang. Ada pun jumlah fi'il ismiah, orang ni baru nak tengok sesuatu. Kalau hum cara hum, kalau huma cara huma, kalau hunna cara hunna. Ha, kalau anta anta, ana ana, hadith di tu. Eh? Habis dulu eh. Jumpa lain kali kita bincang pula. Kalau nak pergi orang ni saja pun. Wah kan lama ni. Eh, nenek main ni kan? Buat biar ni sikit dah. Panjang pula. Oh, nak habis dah sikit dah. Okay. Al-Kuwaitiyat yalbasna aidan misla hadhil malabis. Maknanya dia pakai pakaian seumpama itu juga. Walakin ba'duhunna, ni mungkin salah heja saya ni, ada anting ada. Walakin ba'duhunna, dah baik itu ni, ada huruf angin tak ada tinggal ni. Ini ni, huruf angin ada sepatu ni. Ni baru bubuh saat ni. Baru perasa. Jadi ba'du, huruf da' selalu. Sebelum huruf da' tu, lepas bo tak ada angin. Ba'duhunna, yalbasna, jadi gini lah. Kita baca dia. Walakin ba'duhunna yalbasna aba'ah sauda. Sepatutnya kita bertiga fauqaha. Maknanya tetapi setengah mereka pakai aba'ah tadi. Ridak tadi. Sauda. Sauda ni ialah hitam. Ha, ini soalan kita. Berarti dah. Sauda untuk mu'annas. Kalau muzakar, aswad. Hajarul aswad. Habbatus sauda. Ingat untuk dah. Sama-sama hitam tu. Hajarul aswad. Batu hitam. Dia guna aswad sebab hajar tu muzakar. Habbatus sauda. Biji hitam. Sebab apa dia guna sauda? Sebab habbah tu mu'annas. Dah? Ingat dah? Apa dia? Aba'ah ni mu'anah lah ni. Bila mu'anah tak boleh kata aswad, tak boleh kata aba'ah aswad. Tengok eh. Wah ni benar pun ada jatuh tin. Inggeris tak ada. Yellow, green, orange. Wah kena pun jatuh tin. Saya tunjuk dah dulu dah. Aswad, sauda. Abiyat, baydha, kalau putih. Kalau kuning, asfa, safra. Kalau merah, ahmar, hamra. Kalau hijau, akhdar, khadra. Kalau biru, azra, zarqa. Hafal lah sebetulnya mudah ya. Gimana lah? Okay. Ha, kita sambung sini. Indama yakhrujna minal buyut. Indama ni bila mana? Bila mana mereka keluar daripada rumah. Jadi sepi lagi sini yakhrujna. Ha, tengok ni. Untuk hunna lah. Ha, mungkin dalam huraian nanti bila saya apa ni? Muka surat akan datang saya akan buat dah. Nanti dan nota nota ni sambung ini nanti saya akan buat esok. Dari huraian nanti kita nak huru ala rak-rak wazan yakhrujna ni pada kharaja kharaja yakhruju gi ke hunna yakhrujna. Mana? Bapa jadi yakhrujna tak jadi takhrujna? Pasal takhrujna tu dia untuk antunna. Nak beza. Yakhrujna takhrujna. Ada soalan ya? Jadi esok saya buat mari tu lah. Ha, 22. 22. 18, 19, 22 lah. 22 sekali dengan 23 lah. Okey, boleh? Ha, sampai sini.